3 benda paling best kalau anda gunakan konsep kilang tanaman. Satu, kawasan tak luas. 2, bebas daripada serangga perosak. Jadi sayur-sayur yang dihasilkan bernutrisi dan sihat dan selamat nak dimakan. Dan ketiga, tak panas, tak payah nak kerja kat tanah, tak ada cacing, tak ada ulat-ulat. Jadi dia sesuai kalau ada usahawan-usahawan muda yang nak cuba-cubakan diri dalam bidang-bidang pertanian tapi nak glamour sikit, dan juga sebab digunakan teknologi. So dia ada IoT, dia ada boleh monitor tanaman-tanaman ni daripada rumah lah. Kita tengok kat handphone. Jadi konsep ni paling bagus dibangunkan, dan sejak 2018 dah mula komersialkan oleh MARDI. Boleh contact MARDI untuk lebih maklumat yang lebih terperinci. Dia paip-paip salad lah kata. Yalah. Kan?